berkaitan dengan kawasan tadahan yang saya sebutkan mewujudkan satu ekosistem yang sepadu dan memastikan supaya pengurusan air dan simpanan air sentiasa berada dalam keadaan yang baik di negeri Perak. Salah satu langkahnya kita telah pun mewartakan kawasan-kawasan tadahan ini. Iaitu kalau kita lihat ya, contohnya keluasan hutan tadahan air di Perak pada tahun 2007 seluas 159,866 hektar. Itu untuk tahun 2007 ya. Tetapi pada tahun 2016 keluasan hutan tadahan air Perak seperti yang diluluskan di dalam mesyuarat pada 1 Jun 2016 ya, keseluruhan keluasannya tapi ianya akan diwartakan kemudian, iaitu seluas 295,401 hektar ya. Maknanya kalau kita lihat dari segi kenaikan ini daripada tahun 2007 sehingga 2017 dan tempoh 10 tahun ini, kita menambah sebanyak 54% ya, berbanding dengan kawasan yang diwartakan pada tahun 2007. Ini merupakan satu pencapaian yang besar dan pengorbanan yang besar dari sudut negeri. Tetapi yang paling penting ialah kita nak memastikan supaya dari segi sumber air negeri Perak sentiasa terpelihara, kawasan-kawasan tadahan air diperluaskan dan termasuk juga hutan-hutan simpan yang ada itu dipelihara dengan sebaik-baiknya. Memastikan supaya dipanggil ekosistem dan termasuk juga ekologi bagi kawasan dan sustainability di kawasan atau kemapanan di kawasan-kawasan tersebut itu sentiasa terpelihara.